Assalamualaikum, kuih kasturi ataupun kuih kacang hijau. Wah, memang sedap. Okey, jom kita tengok bahannya. Okey, mula-mula masukkan 1/4 tepung gandum. Masukkan 1 cawan tepung beras ayak terlebih dahulu. Masukkan sedikit garam. Sedikit serbuk kunyit. 1 biji telur dan sedikit kapur jika suka. Baik, masukkan 1 cawan lebih air. Okey, nak kena pandang agak-agak ya. Cuba celup 1 jari dalam tepung. Jika dia tersalut bermakna tepung tu dah cantik. Okey, masukkan inti. Okey, mesti guna inti kacang hijau ya. Okey, lepas tu salut dengan tepung goreng macam biasa. Okey, guna api yang perlahan, jangan terlalu besar takut hangus. Okey, tara, dah siap. Okey, selamat mencuba. Siap, boleh dihidangkan.